Seorang wanita maut selepas terlibat dalam nahas empat kenderaan di kilometer 363.0 Lebuh Raya Utara Selatan Plus arah selatan Slim River, Perak. Kebalangan membabitkan lori 5 tan, kenderaan pelbagai guna MPV muatan berabot, kereta dan dua motosikal. Dalam satu kenyataan, Ketua Polis Daerah Mualim Superintenden Muhammad Hasni Muhammad Nasir berkata kejadian berlaku jam 6.16 pagi tadi. Siasatan mendapati kereta dipandu dari Pulau Pinang ke Puchong cuba mengelak sebuah lori di hadapannya namun gagal dan mengakibatkan kedua-dua kenderaan berpusing dan terbabas. Sepasukan pegawai dan anggota bomba dari Balai Bomba dan Penyelamat BBP Slim River dikejarkan ke lokasi kejadian. Bangsa yang maut dikenali Nur Aisyah Tun Humairah Muhammad Razi, 20 tahun. Manakala penunggang motosikal parah dan tiga lagi mangsa cedera dirujuk ke Hospital Slim River. Kes disiasat mengikut Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987.